Solat itu tiang suri, sumber kekuatan rohani, penegak agama suci, ganjarannya besar tidak terperi. Sedarkah kita semua, amalan utama ditanya, sempurnakah solat kita di barzah sana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabbi ajmain. Apa khabar semua kawan-kawan dan solat? Mari dengarkan tazkirah bertajuk Sempurnakan Solatku. Solat ialah kewajipan yang utama bagi orang Islam. Oleh itu, kita wajiblah melakukannya dengan sempurna. Jom semak solat kita. Cuba bersenarai semak. Sempurnakah wuduk kita? Tahu tak tentang rukun solat? Lancar tak bacaan Al-Fatihah kita? Wuduk yang tertib sebelum solat. Rukun dan sunnah mengikut Nabi. Fahami bacaan setiap rakaat. Fahami solat. Hidup berkualiti. Orang yang khusyuk dengan solatnya. Orang yang berjaya tak kawan-kawan? Firman Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Maksudnya, sesungguhnya orang yang berjaya, iaitu mereka yang khusyuk dengan solatnya. Surah Al-Mu'minun ayat 2. Ayat ini jelas menunjukkan kepada kita bahawa solat bukan melepaskan batuk di tangga. Sebaliknya, Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita bahawa menunaikan ibadat solat. Kawan-kawan, khusyuknya solat itu seperti mana kisah Ali bin Abi Thalib yang dipanah ketika beliau menunaikan solat asar. Bagi mengurangkan kesakitan, beliau meminta agar anak panah tersebut dicabut ketika beliau menunaikan solat asar. Ketika khusyuk dengan solatnya, datanglah tabib untuk mencabut anak panah itu. Jika sakit yang nyata seperti tertusuk panah saja boleh hilang dengan solat, apatah lagi sakit rohani. Betul tak kawan-kawan? Hikmah penularan wabak COVID-19 yang melanda memberi peluang terhadap ibu bapa untuk memantau kesempurnaan solat anak-anak di rumah. Renungkan kawan-kawan, jom bernasyid bersama-sama saya. Wahai kawan semua, kawan-kawanku sayang, dengarlah nasihat saya, jangan cuba pergi sembahyang. Dengarlah nasihat saya, jangan lupa pergi sembahyang. Jom perbaiki solat kita. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.